Kepincangan yang sukar disorok. Konflik yang menyebabkan meruntunnya keyakinan ahli parlimen Perikatan Nasional PN terhadap kepimpinan sedia ada. Selain kepincangan dalaman gabungan itu boleh diterjemahkan sebagai antara punca beralih sokongan. Ia antara faktor empat ahli parlimen PN menyokong kepimpinan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim selain dipengaruhi hala tuju PN yang tidak jelas sumber keuangan atau peruntukan serta kejayaan diraih kerajaan perpaduan. Bila ianya berlaku? Ia berlaku selepas PN gagal menggontakan janjinya kepada rakyat bahawa gabungan itu dapat mengambil alih kepimpinan kerajaan pada Ogos dan kini gerakan itu dilihat semakin merudum. Penganalisis politik Dr. Ahmad Zaharuddin Sani Ahmad Sabri berpandangan isu kepercayaan terhadap kepimpinan PN itu sendiri yang menyumbang kepada empat ahli parlimen berkenaan merupakan pemerhati senyap atau tidak aktif dalam sidang parlimen. Kemungkinan pemerhatian mereka terhadap isu di bawah PN tidak begitu meyakinkan rakyat terutama dalam kawasan mereka. Kerana itu, kepincangan kepimpinan dan hala tuju PN yang tidak jelas menyebabkan mereka beralih sokongan memilih siapa yang terbaik ketika itu iaitu Anwar. Katanya dalam satu kenyataan. Ahmad Zaharuddin Sani turut berkata, Kepincangan dalaman yang sukar lagi disorok menyebabkan ahli parti keliru dengan hala tujuh parti khususnya menyebabkan kes mahkamah Presidennya Tan Sri Mahyadin Mat Yasin. Seperti mana sebelum ini, Pemimpin yang dikaitkan kes mahkamah menyatakan akan berehat untuk fokus kepada kes pendawaan namun akhirnya apabila terpalit kes masih lagi memimpin seolah kata tidak dikotakan. PN juga tidak pernah umum siapa pemimpin PN yang diangkat sebagai Perdana Menteri. Jika masih mahu kekalkan Mahyadin, kenapa beliau bukan ketua pembangkang? Ini kerana ketua pembangkang akan rintis jalan menjadi Perdana Menteri sama seperti perjalanan Anwar dan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, jelasnya. Justru jelas sekali kejayaan terhadap Mahyadin semakin kabur apabila dibayangi setiausaha agung bersatu Datuk Sri Hamzah Zainuddin yang kini dilihat lebih menonjol. Katakan tidak jika anda tidak sependapat dengan kami. Sekiranya Mahyadin berkeyakinan pastinya sebagai pemimpin pembangkang, beliau berdiri di barisan hadapan mengetuai ahli pembangkang di Parlimen. Namun, tugas itu diserahkan kepada Hamzah yang ketika ini dilihat seperti menari rentak sebagai pemimpin utama. Beliau juga lebih banyak adakan sidang media PN dan menunjulkan dirinya sebagai pemimpin berpotensi sekaligus menampakkan konflik dalaman PN. Jangan kita lupa, Kedudukan PAS sebagai ahli terbesar dalam gabungan itu juga dipersoalkan. Di mana kedudukan PAS? Status Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang sebagai pemimpin senior yang seharusnya lebih ditonjolkan PN. Namun malangnya seolah diketepikan, tidak layak atau tidak berkemampuan. Atau hanya sekadar gah pada nama yang bergantung kepada senioriti semata-mata. Benar, isu peruntukan turut membelenggu ahli parlimen pembangkang kerana tiada peruntukan dalam perlembagaan yang menyatakan kerajaan perlu salurkan dana tertentu kepada ahli parlimen. Begelar ahli parlimen hanya gah pada statusnya yang memerlukan kekuatan kewangan apatah lagi selepas dana PN dibekukan SPRM, menyebabkan ahli tercari-cari mekanisma yang boleh bantu dapatkan peruntukan untuk kawasan. Jerat telah makan tuan. Pendirian PN yang enggan berunding dengan kerajaan berhubung isu peruntukan mencurat diri sendiri. Peruntukan kewangan pembangunan telah disalurkan yang menjadi persoalan ialah dana individu sebagai wakil rakyat. Sesungguhnya, kekangan kewangan menyebabkan sukar untuk ahli parlimen menyalurkan bantuan segera kepada pengundi di kawasan seterusnya menghakis kepercayaan rakyat kelancaran pembangunan akan terjejas, bantuan segera bencana terbantut, maka mereka terpaksa memilih antara kekal dalam ego parti, menolak rundingan atau utamakan permasalahan rakyat. Tindakan mereka mungkin dikecam segelintir pihak, namun mereka dapat merasakan tindakan itu adalah untuk membantu rakyat. Mana harus diutamakan kepentingan peribadi atau isu rakyat? Biarpun tindakan itu boleh disifatkan berkepentingan peribadi namun ia dapat membantu menyelesaikan isu pembangunan di kawasan diwakili kini momentum kerajaan perpaduan akan gagal seolah lenyap malah akar umbi dilihat tidak lagi terikat pada gelombang dicipta sebelum ini yang kini semakin reda kepercayaan terhadap kerajaan dilihat meningkat tiada isu besar ketika ini boleh dijadikan agenda politik pembangkang